Drive thru. Go. Go go. Tidak kembali. Mister. Milo terbang. Gambar. Okay guys, banyak gas perut tau. Hari tu banyak gas juga. Ni sini kita ambil fun-fun, enjoy-enjoy main aktiviti kat kawasan ni. Main house kan. Tempat ni sponsor kita orang okay, untuk shoot. Okay. Tak sikit lah, jangan lupa share. Okay guys, hari yang keempat shoot bersama orang Sarawak. Hai. Tanyalah nama. Nama bagi tahu. Nama. Sama. Acap. Bilik mana? Acap. Ajak. Umur berapa dia? Umur apa? Dia dua. Hah? Dua. Serius eh. Boleh kepala. Nama dekat kerja. Itu siku tu mana? Aku ingat siku. Malik ah di atas tu. Aha. Mu di atas apa? Aha. Tak kaki. Gila. Apa yang jadi kalu? Sejak ni mu di terbalik lah ni. Ini payah kan? Kalau balik Malik ni. Aku kamera ni. Itu tak pecah palak. Mu nak kayu? Tak pecah palak. Aku kayu juga. Dia bantu kan? Bob? Apalah? Ced deh. Aku ke mana-mana. Tak lagi naik. Ni first time kot naik. Nak kau nak kat ni ke? First time orang belum last time. Pak! Kiri, kanan. Kanan, kiri. Kalau nak pergi straight? You turn. Belok. Okay, kita test belah ni. Drive through. Go! Go. Mundur lagi. Ya sekali. Tidak, kamera aku. Kali aku balik ke kanan. Dia ada saya. Dia tak ada orang itu lah. Tak ada orang itu lah. Aku tak kena asyik. Sekali kita buat gini. Ini tattoo, kau cek dulu. Kau cek tangan ni tak? Ini lengah dia. Basi ni tu ada. Kalau tak tengok kamera, dia jadi dengar. Jangan tengok kamera. Jangan tengok kamera. Tak boleh, tapi payuh juga ni. Macam mana dia ni? Dia gini. Ah, dia nak main tu. Besar sendiri. Nak main mana? Main okey mah. Tak gaya pati. Pusing-pusing tak ada IG ni. Gambar kamu ada IG. Oh, reh tu. Pati dah naik tadi dah. Ngamu ah. Ni lah nak tu shot eh. Tiga orang yang boleh naik. Tu shot. Tolong luar dia. Pistol. Wih, lu tembok kat tu. Kali lagi. Jangan dia. Weh, jangan dengar kau eh. Oh, weh ganas kan. Ah, weh. Eh, Min, kita boleh tengok kerja kita, Min. Ya, bu. Untuk ambil video. Rakit dia, ya. Pusing. Mana ni? Kita shoot behind the scene. Jangan naik kamera. Jangan naik kamera lah. Jangan pusing banyak. Ya, sekejap. Okay, sekejap. Okay, kak. Jangan naik kamera. Apa kau kecik bodoh.
nampak. Jom eh. Steady lah, steady lah ni. Eh, nak tak lagu ke gana kecek ni? Tak apa, kita kan ni. Oh. So, mereka nampak retuk sana. Silek, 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 silek. Kita kena kejar batu. Molek nampak nama group. Berapa pula eh? Alah, alah. Tak begitu. Haa, begitu. Macam tengok. Saya akan duduk sini. Hai. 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 Hai, Kak. Bagilah. Okay. First time ni ngayak. Ngayak tu. Ngayak. Alinya paling ngayak. Berkayak. Berkayak. Ngayak. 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 Ngayak mana ni? Pan. Berkayak. Terus guys, kita hari ni kita berkayak. Gambar, gambar, gambar. Tu. Gambar, gambar, gambar. Jauh tak ya? Ya kau undur mula, undur mula. Undur, undur, undur. Undur mula, undur mula, undur mula. Okey, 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 okey. Dekat sikit, dekat sikit. Kau atas palu. Okey. So, dua, tiga. Nampak apa yang buat? Nampak ni ke? Kamera dekat. Mama lagi? Wah. Ada mana angle? Okey, angle aku daripada sini. Kamu daripada sana dah. Okay. Kita balik tengok gitu ke? Break, break, break. Break, break. Break, break. Break, break. Break, break. Break, break. Okay guys. Banyak gas pula tau. Hari tu banyak gas juga. Next thing kita ambil fun-fun, enjoy-enjoy main aktiviti kat kawasan ni, Main House kan. Ha, tempat ni sponsor kita orang untuk shoot. Okay. Ha, tak sikit lah, jangan lupa share. Best tau. Nak pergi jauh mana? Siu pun lah. Sejak tu. Ready dah kau? Okay guys, hari yang keempat shoot. Kita buat vlog. Okay, nanti ke dalam YouTube kita nak share. Buka muka tu. Jarak. Jangan tengok kamera. Jangan tengok kamera. Aduh, terangkat kita. Apa tu? Tuh, tuh, tuh. Tuh, tuh, tuh. Tuh, tuh, tuh. Tuh, tuh, tuh. Main dia, main dia, main dia, main dia. Main dia, main dia. Jangan tengok kamera. Tengok kamera. Jangan tengok si baju merah. Kosong kat belakang tu. Silap warrior. Dah efek tu kan? Tepuk lori lah. Ni kita ambil hadiah. Oh, tak ada kalah. Oh, tiga orang pun tak pergi. Tak ada lagi. Ni, tengok ni.